تقدر. السلام عليكم. وعليكم السلام. صباح. لاباس. ما أخبارك؟ الحمد لله. أبا. الحمد لله. الله يسبا. أبا. ما أنا ما نقول نجيب سكرين سيفاتو. وين غما ليبرتي؟ ليبرتي. أيوه. آه ليبرتي واتا بونا فتيغا. آه؟ نو ليبرتي بونا فتي. Ini ada bon peti kurang ia kat dua cara mana? Eh, me bon tiga bayi boleh nol. Me peti tu je kira nol. Dengar ini lekak. Hey, kau. Dengar ini mana ia kat dua cara mana? Hang. Bukan cara. Hey, tu mahu cara. Hey, hey, amur. Amur. Bon peti haras. Kau kira ni amur. Bon peti ya. Ah, haru kungu. Harasa, faham juga. Ada yang bukan apa peti ya? Faham juga. Peti bukan tikali boleh kan? Peti, peti itu. Mesti yang apa nak kau? Tengah. Tengah kita waram flu kita. Niko juga. Anak iya ya? Ayah ini dah kini asik. Itu Amerika dah ni awal. Daga daga. Hey, kai, kai. Ayah asing ini liberty. Wadi asing. Liberty ni ngarai nak bukan apa peti? Bukan apa peti? Anak berikan bukan apa peti? Eh, aku ngaya aku nade. Ngasih nade. Segera tiada aku nergo. Ngasih nade. Eh, kalau mana buat apa dia nak kaji ni ke boleh? Ayuh, ini. Isteri buat apa tu segera tu sama. Hey, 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 hey. Kamu ada jaga, jaga. Hey, ayah buat. Ayah minal minal. Hey, jaga minal minal. Korai. Ayah minal minal. Korai. Ayah korai. Madam. Madam. Ayah minal minal. Madam. Ayah ni kalau buat apa tu? Madam. Ano ayah saya ni kalau buat apa tu? Madam, korai. Ayah. Subur. Kutam kutam. Tiap kutam kena. Atai. Tiap kutam. Kutam kena. Kutam kena. Ibu bagi. Ibu kau hari. Mana lady hari? Ibu kau hari. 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 No, ibu kau hari dah. Ay, no benda kita sihir kan? Lagu mesti tahu. Saya benda kita kau. Ibu kau hari. Selamat tahun ni. Ya, itu takkan dah, takkan. Anak takkan, mana? Eh, mana? Yang pernah kau hari ni? Mana ni gua ya? Mana ni gua? Makan lagi takkan? Ah, aku nak wasap pun lagi. Mana faham? Takkan dah? Aku hari aku nak. Anti, mana faham? Gua jabi. Takkan? Hey, nanti aku buat ini jadi macam taru. Allah ibarat jira ke jira ni cina. Hey. Ayuh, mana dia purkai? Mana ni kau ini first minat? Eh, Nai inzarfu, nai gua. Inzarfu. Inzarfu, tanya kita. Nai nama kamu. Hey. Injere, tuan luas granta. Ah, uyang muka. Dah granta, granta. Kini mana kita? Bukan dalam perkara misa kurang cara. Furi.